Hai sahabat kerajaan sama-sama. Amin. Hai, assalamualaikum and welcome back to my YouTube channel. Okay guys, so hari ni kita nak buat vlog. So kita nak masak. Nak masak apa, Meh? Kita nak masak kambing. Wow! Dua paket kan? Dua paket kambing, satu paket meatball. Lepas tu nanti kita akan buat mashed potato sendiri kan? Okay guys, so sekarang kita nak masak kentang. Kita nak buat mashed potato. Kita DIY kita resipi kat TikTok je. Wait a minute! Buka kulit dia dulu. Dadu. Meh nak ambil aku kuih. So kita nak kopek kentang ni dulu. Panas. Let's go. Berintang ni. Ni dia ha. Kita punya chef. Sekejap je nampak tak? Okay. So siapa nak cara dengan saya boleh. Wow. Okay, so saya dah pun kupas kita punya kentang. So kita nak rebus, kita basuh dulu kan? Kita basuh dulu. Di sini lah kan? Kita pasang tepi. Alamak. Tu ada guys. Okay, so kita rebus kita punya kentang dulu. Semua eh? Okay. So bahan-bahan kita perlukan ni, yang ni untuk kita buat mashed potato. Lepas ni kita akan masak kita punya daging kita. Kita buat lempeng. Boleh ya, kot. Aku rasa ni okey kot. Kau tak, kau ada pen tak? Ada pen tapi macam kecil je. Oh kecil. Boleh kan? Masih sikit. Okay. Oh salam punya. Okay. Okay. Kita buka batu ni. Kita berbesar berapa lama ni? Aku rasa biar dulu kot, biar dia lembut, betul-betul. Tapi orang tak cakap yang apa lama. Tak dia, agak-agak je. Cocok pakai ke apa, garam. Gunakan batu macam ni. Okay, dah nak kot kan? Dah. Tak macam tu. Lama, ada coklat dah. Benda batu ke orang masak kambing? Lagi sedap kot. Lama, ada orang call. Okay guys, terus sementara Amir tengah jawab call, saya akan tolong dia masak. Kita akan potong kambing kita ni dulu. Okay. Okay. So masukkan Dah, cepat dah. Okay. So kita masukkan kita punya butter. Using the penyepit. Using the penyepit Using the tong. The tong. Maafkan English saya. Macam. Dia besar ni ke? InsyaAllah betul lah kot. Snuzon lah, snuzon. Oh, dia dua lapis lah. Ooh. Dah dah dah. Yes, sir. Masa kau balik. So, guys. Yang ni, kalau kau beli satu paket ni. Satu paket Pak Mawis ni dapat. Ni ada satu keping, dua keping. Dua keping besar, dua keping kecil. Yeah. Tuang, tonggeng. Dia punya sos-sos dia. Itu lagi sedap. Yeah. Okay, tapi kita balikkan dia. Apa lama kau masak? Brown colour. Tak payah kot tengok ni. Kita main agak-agak je. Kita kan chef. Chef yang... Dia kata... Wah, colour dia dah brown-brown dah. Oh, menyelerakan guys. 2 minit je. Boleh ke? Gua cocok dengan garpu. Sekejap. Kalau dia pergi, dia luar. Okay guys, so harga kita orang beli ni RM108. Dapat dua paket dengan meatball ni sekali. Ni dia punya sauce je lah. Dari bulan 10 beli. Bulan ni baru masak. Ambil busy guys. Sorry, kita kena faham. Betul ke? Betul. Kita bercara pula ya. Okay guys, setelah beberapa minit, kita ni kambing pun dah masak dah, nampak dah colour brown-brown gitu. Kita masukkan dalam pinggan from kita punya Itali. From Itali ya? Bukan Itali. Oh bukan. Iko je. Kita alihkan, kita tengok kita masak dulu. Okay. Buat dalam isap tu, kita kata 10 minit. 10 minit je. Kecik guys. Bau dia sedap ni.
Let's potong. Cari apa? Aku tak masak. Tak tahu dia dah rebus dulu ke apa. Kita try rahsia. Craving satisfied. Kau rasa? Jadi so, kali ni kita nak macam tak nak bila butter banyak sangat. So kita akan masak paket yang kedua pula. Okay. Allahu Akbar. Dah kan? Okay dah ni. Okay, kita api dia dulu. So yang kali kedua ni, kita tak guna butter. Tadi kan kita masuk butter dulu kan? So yang kali kedua ni kita tak masuk butter. Kita memang nak guna biji. Nanti dah ujung dulu kita tak butter. Okay. So kita masuk daging dulu, baru letak butter. Nanti air potong. Kuah ni pun kita masuk dah silas. So tak ada tanah dia hangus kan? Tak ada dia hangus. Dia basically dia akan bagi dua besar dan satu dua yang kecil lah. Sekarang tunggu kambing kita. Dan kita buat mashed potato. Let's go. Kita toast dulu. Kita apa kita. Okay. Yes sir. Kita nak guna ni dalam ni juga ni. Boleh juga. Okay. Kita batuskan. Kita masukkan. Kita dalam ni. Okay. Cuba kat mana? Sikit. Sikit yang macam atas sini. Tengok banyak. Gitu. Okay, ni kita mash-mashkan dia. Ini kita ambil resipi daripada TikTok ya guys. Kita lengit-lengitkan dia. Ini senang dia. Kita punya sauce, kita akan guna sauce daripada Pak Mawishan Tumi Sauce. Yeah. Kita tak ada susah nak buat black pepper sauce dia tu. Butter tak? Belum. Kita masukkan sedikit butter. Banyak ke sikit? Nah, ikut lah boleh. Boleh. Okay. Masukkan sikit ni. Okay. Apa nama dia tu? Ya, mushroom seasoning. Okay. Alright. Dah nampak dah guys rupa dia. Sedikit susu. Sedikit susu. Payah lah sebelah tangan. Kalau tak habis, kita, Ami boleh guna untuk breakfast dia. Bismillahirrahmanirrahim. Okay dah. So, tadi kita masukkan black pepper sikit. Kita buat black pepper je guys. Kita ambil sikit je. Wow. Nampak tak? Kita buat je guys. Itu sahaja bahan-bahan kita buat mashed potato. So, sos je kita akan pakai sos daripada Pak Mawester sendirilah. Yalah, dia punya perapan dia tu. Sini buat betul. So kalau ikut cara yang kedua ni lah. Cara pertama tu kita dah test tadi. Tadi apa tu? Cuba test lah. Cuba. Udah. Assalamualaikum. Kita boleh kecil-kecil. Jangan ada aku tak kena. Dah sedap guys. Okay, so kita punya kambing dah siap masak. Kita punya mashed potato pun dah siap. So kita nak hidangkan dulu, okay? Lepas tu kita akan buat mukbang. Masak tu ya. Meatball pula. Kita akan masak dia punya ni pula meatball. Lucu pula guys. Ini macam dah masak je. So kita dah boleh hidang dengan pinggan. Okay. Okay.
kecoh betul. Assalamualaikum. Sekejap je, 10 minit, 10 minit je. Guys, next, Chef Amir, sila terangkan. Okay, sekarang ni kita nak masak. Sekarang nak masak meatball pula. Ini meatball dia. Okay. Sekarang kita potong meatball ni. No. Tak boleh. Boleh, boleh. Kita bujang mah. Kita nak unbox dia dulu. Okay, kita unbox. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, free lagi ha. Oh, oh, bagus guys, boleh dapat free. Tak boleh pun. Ha. Tada. Nampak dia wow. Ada 9 biji, 9 yeah. pieces. Okay, so jom kita masak dia. Cara dia sama kan? Pakai butter juga. Yep. So lembik-lembik dah. Okay, cara dia sama juga. Kemarin kita masak atas ni. Kita letak daging dia dulu. Tak payah masak butter lagi. Ini bakso namanya. 5 6 7 8 9. Okay guys, kita tengah masak kita bakso premium. Wow. Okay. Kalau pada-pada lain je sapi dia kalau korang masak. Tak nak hitam sangat. Okay, sekarang daripada separuh masak dia, kita masukkan butter. A few minutes later. Oh, ada gitu lah. Ini tasty. Okay. Kita berpandu gambar ini ya. Baik-baik. And then aku ikut. Smooth down lah. Lompat. Oh, lompat. Alright, let's go. Okay, let's go. Kita balik. Okay. Aku letak sana. Okay guys, kita dah masak. Kita letak dekat sana. Kita hidang dia. Okay, sekarang kita nak masak dia punya sauce. Rasa ni sama juga semua ni. Yang sama tu. Tapi ini beku lagi ya. Ya ke? Oh. Maaf. Ya, cari. Tapi okey ke? Kita dah masak lagi. Okay, so kita akan panaskan dulu kita punya kuali. Ni nak masak, aku panaskan kita punya sauce pula. Dia kata 2 minit je. Tapi kita mendidih, kita boleh angkat lah. Okay, jom. Okay, dengan lafaz bismillahirrahmanirrahim, saya rasmi kapak tak boleh. Okay, kata-kata dia. Okay, sos kedua. Okay. Oh. Kita tadi dia bergetul dah. Pasti dia dah masak, dah tak bergetul dah. Lepas tu kita tunggu dia mendidih sekejap. Lepas kita dah boleh angkat dia. Boleh kan? Okay guys, dia dah meridih, so kita dah boleh masuk kan? Dah. Jom. Let's go ni lah. Apa tu? Nak dekat. Tutup tangan dulu. Nice. Okay, so kita plating. Kita dah hampir siap dah guys. Okay, kita panaskan kita punya kambing. Aku punya kepik. Apa kepik? Ya.
Kambing kita masuk dalam microwave je guys. Tak payah masak-masak terlampu ni. Senang je nak masak-masak western tau. Oh, lighting. Topi-topi. Tapi bagi betul. Hai, selamat datang ke rancangan masak-masak bersama. Amin. Cara ni kita yang beli panggap western. Kita tak payah masak terlampu. Kita masak dalam microwave je. Selasa dia jadi macam ni. Kita okay. Letak dia. Ni nak cantiknya ke? Kalau cantik tak sekeping dulu, lepas tu nanti tambahkan dia lah. Ah, sekati lah, tak kisah. Okay. Gitu. Kat mana lah plating-plating ni? Boleh tu. Kita tak ada bidang. Sas sikit. Okay. Tuang tu. Voila. Ini satu. Walau weh. Asyik kita punya ni. Terima kasih datang ke rancangan masak-masak sama-sama. Chef Amir. Okay, jom. Ini perempuan ni. Air kita? Air. Air kita tadi kita dah beli. From Zaz. So, saya order flavor coklat. Amir order flavor mango. Okay guys, so kita pun dah siap hidang dah. Kita akan sambung video makan-makan kita part 2 lah. Dengan konten saya. Amir tak nak guys. Dia tak ada masa nak edit. Dia tak ada masa nak edit video. So, kalau suka video ni, jangan lupa subscribe, like, comment, share. Okay, so nak tengok kita makan, tengok part 2 okay. So let's go. Bye guys.